Hello, man. Ayah mo daw, kalika pa doon, lamlang. Ayah, tabo, halagay di rumpa, ah. Ba't mo daw mo? Beko, kalika pa doon, beko. Bumo, mo daw beko, lamlang, le. Kamu ruk jatah tanya ku tulis kali mong dabo, mo daw, kapa doon. Oh. To? Tikrim. Anak diu ilam. Oh jut, kau tidak di nawa? Buhoi kong di kriem yang le, belang lagi uang kau belang yang uang, hok kai kong ni maya yang. Memang na, anak ada apa gaji? Lo la le nung yang yang, nyohoi nung cawat mandiyo. Berarti saya kena kenal ya, tidak dia. Kotrek puno. Buah nak hilang doang je pula. Nah kalau kulok kau nak ide, ngai tamak dia kena. Ni kulok 300 nya kagih kan. Dia laju. Ye. Kan udang ya, kaya tayuy bubuan mayanya. Ya eun mano nak bawa luang dia. Oi! Oh, main nao kam dao. Kubo ki nao. Loh ay beti. Kam lang ki wane kay pre, di blang ka tho kam damang yui. Moto mo u. Untu ka rato. Kadu lang pon ni mana yo. Mato, mato. Mato. Na ki ba yo le la bo. Kah yang kutu kah kam bu. Uyu tu mato kam mo ngo ju. Dang yan ka damang yui be tho. Yang ku, mato-mato lu damang le la bo. Bapa ni dah labo, limang labo aku yu. Ipegah le siraman. Ba oi telefon dong, apa gah ikah beko-beko yu dah mau. Pulak dah mami ko yang yu dah mai long mato le labo. Mato pu. Pu beko mu dah mu. Hai beko-beko ipegah hai kriak mu tua. Ikah ku yu ke bagian mato nya ur siraman. Kah bagian ki mato long jinrop be jak be dah mong dumo be dah mong kemeng. Mama yang kau ulang ah. Ino anda kau orang mana mana le. Kak mana oi lah baru kita ulang? Kaja ulang leh baru ke mana? Tak oleh mana mana tak pernah tahu lo. Kaya home lo nama tahu pokok di inti watak kuki saya yang jenun rob yang blang kali kat tahu kali kat temong ibe. Oh, kau beri hand boy. Oh, dah mana bu? Oh, yang beri lele no aku tahu mana yang dulu. Beri ya. Hong ni jaga kiri kuda rumo. Oh, yang lo. Ni ulang no kau kena iye baju. Nyo dekat belah not. Dah ai dari ni. Oh, punoh pun dia baru baru nak i kena. Bere bere bere. Ya biar ya. Oh man, man. Bere amar mutua mutua kan ya. Kan awak minta bu tu bawa boleh le. Oh boleh. Bubu mai ya. Mana bu sampai sekarang? Maka ke depan pak boleh. Hang depan kan dah cukup jaga diku ni. Oh tidak boleh lu dengan kopi iya tak leh. Bahana iya dari mana kau enggak? Apa sana? Tak ke dari atu uyu ku deh deh. Banyak ku pre puno no atu deh. Oh mandu ku tak boleh. Oh ya ni deh. Good. Aman. Eh bergabah ini nanti apa hobi? Cium kapoh tu pun. Hoi, kak di krim. Ini PP laporan dah, meo. Memang hanjik kau buat ni. Cuma nu, eh, semula, re. Kita yang belang, anak mumpul apa, bila, meo. Ini pak kau buat lek, bro. Pak Ehad, jari pun lah. Hah? Bud, kaya dah minta bulan. Anak dapat bulan, bro. Bud. Kau beres, mian buat na. Kau mana kan? Kau kerja man? Eh, buat kah? Gampang dah buat kali yang. Kiman? Kiman buat? Tikrim. Kau kerja tikrim? Tikrim. Oh, tu guys, rock ino, blang yang sampai blang apa ramai kan? Hah? Inan tak yang kuyu ya cuma tu. Kuyu blang jenrok. Ino kajak gede, kau kami yang gile.
aku balik kerja. Pokoknya nyambut ke pantau sampai lu. Ha. Ha, dari muno ke dari poh muno bungoh sampai poh muno seput yo. Ke hari kita lo. Hmm. Nyam pergi dua rok kajak nyanyi bubere. Yo preh no. Ya ju. Oh, kajak ju no. Bo, mera bere ke lapori muno bo. Ha. Jadi lo. Get. Kau dah bagus ke belakang tu? Wah, kalau murah pijak lah. Apa yang mahu tu? Aku dah dagang hidup tu ni. Buka-buka tu. Hidup di depan. Di depan tu tu. Angkat-angkat macam tu. Tengok lah, apa yang mana betul. Hai Krim. Di mana? Ha? Tak. Di mana? Alu ka, alu ka pengat. Ayang you le bos lek. Angka bere ya. Tiga tu ye hana cocok tu nak batu. Apa pengat menokan? Ayo menokan eh ka u bece de. Awak aku ku bece. Jika nak ka ayu ka pugu. Aduh, alhamdulillah ia ka penuh le no. Ha, saya awak. Ia dah luang pi beret hat. Memang nak baju belang beret hat tergoyong. Oh, padahlah. Tak nak nak buang. Tak nak dah buang. Tak ada. Aduh. Kau buat hok tak ada. Tak ada duk ni. Luar. Jadi ke mana? Petra je yang ke mana? Ai ke mana? Kerja-kerja juga. Dengan ngaji tak cok haji bapa selai. Ku cok haji long hai aku dia. Ku cok haji ka. Nyok kali ka kerja mandu. Kone ali ka empat batang tu ka. Nya meh gedep meh meh gedep ku. Sama di ka nak jo. Ke nak jo. Mang pu bang ka. Ai long panto ru panto dong boy no. Mang ka ka we we ka na peng ha nak dem lo. Hai pok ji ki pacara ha na le lo di motor be jo di. Pokok ji kan. Long hai aku dia. Ka wa wa ka ro panto lo. Hai lo, pantau sosok yang anak kerja aku. Senyum pun ni lo. Pencerah adanya le. Wah, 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 wah. Kenapa? Hampir ni orang tim. Ni kan jenuh lo kali. Kali apa? Baru-baru naik kerek apa? Haa. Kapa li haju. Ni ambil kedepa. Madua ada sana. Ni ambil hijab bos lek baik ni. Orang tim lo orang dua. Lo hai kerja. Ni pencerah. Ku pencerah lo hai kerja. Maka kata dari mana-mana kerja. Wah, wah, mana-mana lah pada ujar belakang tau. Dah awak kerja sama si roh ni kubut. Ini hak je orang keram grep kira ayuh hana lah miba info sepu. Ni hak kajak penduai. Pada kebut kan roh, boleh lak mibut, dong hana but. Memang hanya kubut lah ayuh. Yang pah nah, ngonyo dah sepot. Alang tem lo. Alang tem lo. Hai ke tem juhai. Alang tem. Kang yang le, ina ni am dah. Wah, naik kerja boleh wayan. Hai. Oh, wah, naik kerja. Okey ke, Diman? Kebang but, apa dek? Apa gaji? Ha? Gaji long pak. Mablang pedang tok lagi Allah nak jinrok. Gaji. Walau gaji perle. Kuyu glang jinrok, kuyu jenerok ke yang awak ke tak pula berdua. Eh, gaji lah. Gaji? Jenerok pat. Nah, apa air? Yan jenerok yang lekrek yan. Oh. Kalau kaya gaji ke tau? Alak. Kah kuyu pun mana? But? Pun buat kuyu. Pantau ni? Mah, nak lihat abut? Koi, pergi empat belah dia dong lo. Jadi awak orang pula gaji ya? Haji dah mutimang lagi. Dah mutimang. Gaji ya? Kenapa ke? Kenapa? Gaji. Ya. Kita tarik lah nak puan tu gaji ni. Ha, kan? Gaji, gaji, gaji.